VOB akan menjadi band pertama Indonesia yang mengadakan persembahan di Festival Glastonbury, iaitu salah satu festival muzik terbesar dunia berkongsi pentas dengan artis terkemuka lain seperti Coldplay. Internasional lah lama dia. Tiga wanita. Welcome back. Oke, hari ini kita buat reaction Malaysia bingung. Kenapa bakat Indonesia lebih diakui dunia? Sebenarnya bukan bingung guys. Mungkin dia orang heran kenapa Malaysia tidak tambut itu betul kali. Nah, tapi kita apa-apapun kita tengok dulu bingung. Heran lah, Bah. Heran kan? Nah, bingung heran. Oke. Voice of Bacepot atau Bacepot. Membuat persembahan di Festival Glastonbury di United Kingdom. Voice of Bacepot atau VOB mengukir sejarah menjadi band pertama Indonesia yang tampil di Glastonbury Festival, festival musik tahunan terbesar di Inggris berbagi panggung dengan Coldplay dan Dua Lipa. Band metal itu yang digawangi tiga perempuan muda asal Garut, Jawa Barat, yang mulai bermain musik metal sebagai kegiatan ekstrakurikuler di madrasah tempat mereka bersekolah 10 tahun lalu. Hingga saat ini membuat sejarah bagi Indonesia tampil di Festival Glastonbury, Inggris. Dengan keberhasilan mereka tersebut, tidak hanya media Indonesia yang menyoroti, tapi juga Dorang pun macam Dola aja, Dola pun 3 orang ya. Kan? Dengan hijab yang dikenakan, lirik yang mementingkan mesej sosial dan muzik bergenre metal. Band wanita Indonesia Voice of Bacepot VOB Bacepot kan nama dia kan. VOB akan menjadi band pertama Indonesia yang mengadakan persembahan di Festival Glastonbury, iaitu salah satu festival muzik terbesar dunia berkongsi pentas dengan artis terkemuka lain seperti Coldplay. Internasional lah lama dia. Tiga wanita muda itu, vokalis Widi, gitaris Marsha dan pemain drum Siti Aisyah memulakan kerjaya mereka dengan muzik pop Indonesia sejak kecil. Mereka bertemu dari dulu, dari kecil. Saya kenal juga, Pak. Kumpulan itu pada tahun 2014. Sejak itu mereka berusaha untuk menukar stereotip kononnya wanita Islam lemah atau orang Islam secara am adalah pengganas. Kita kan bawain musik metal nih, terus di kampung terutama kan suka dianggap kalau musik metal itu musik setan gitu, gak cocok dimainin sama perempuan apalagi kita berhijab gitu. Lagu-lagu band itu kebanyakannya bertemakan pemerkasaan wanita serta keluhan tentang bagaimana tumpuan sering diberi pada penampilan dan bukannya muzik yang dibawa. Dia tuh kalau konser pasti ada yang nyeletuk gitu, Allahu Akbar, dar gitu, bom kayak gitu-gitu tuh suka dari penonton. Tidak boleh main babu gitu. Kan dorang yang selalu ngacap begitu. Kalau kita memang ofensif lah kalau kita main begitu. Dorang metal. VOB muncul sebagai band Indonesia pertama membuat persembahan di Festival Glastonbury di United Kingdom. Memperjuangkan genre metal. Kumpulan yang diterajui oleh 3 wanita dari Garut, Jawa Barat itu akan berkongsi pentas bersama Coldplay. Pemberita Malaysia ni kan? Tersohor Shania Twain. Dia orang yang main semua instrumen dia. Trio unik yang dibarisi Widi sebagai vokalis, Firda Marsha Kurnia sebagai gitaris dan Siti Aisyah tampil dengan imej berhijab ini juga pernah membuat persembahan di Amerika Syarikat dan Perancis. Itu kembar. Ketiga-tiga mereka bertemu di sebuah sekolah agama sebelum membentuk VOB pada 2014. Ya, tapi dia main rock kan. Metal berinspirasikan album Toxicity oleh band dari Amerika Syarikat, System of a Down. Menurut salah seorang anggota VOB, persembahan kali ini memberi bukan sahaja sebagai anak seni, malah sebagai rakyat Indonesia yang membawa nama negara mereka. VOB sebelum ini juga pernah muncul sebagai muka depan majalah New Musical Express Britain dan pernah menerima pujian daripada bekas gitaris Rage Against the Machine, Tom Morello. Kumpulan ini bukan sahaja nekat menghapuskan stigma mengenai wanita beragama Islam, malah juga banyak menghasilkan lagu berkisar tentang pemerkasaan wanita. Selepas persembahan di Festival Glastonbury, VOB akan menghasilkan album baru dengan menampilkan single Mighty Island yang menceritakan tentang gejala rasuah di Indonesia. Politik. Meaning dorang ni
Dorang punya lagu ni ada deep meaning. Ya. Film Indonesia yang menargetkan pasar di Malaysia, tetapi juga seni musik yang semakin berkembang pesat di sana. Banyak lagu Indonesia yang menjadi populer di Malaysia, hal ini menjadi perbandingan bagi mereka. Jangan berbanding-banding. Kalau kita nak cerita scene muzik Indonesia ni sebenarnya dia lebih kuat, strong daripada Malaysia lah. Orang Malaysia yang cakap, apa boleh buat lah. Seni muzik tu sendiri lah kan. Dekat Malaysia masih lagi waktu sekolah rendah dah belajar tiup recorder lah. Tapi sampai sekarang tak tahu apa guna untuk tiup recorder tu. Dekat Malaysia pun orang menganggap muzik ada tu main recorder. Ramli, ibu mertuaku, mak perempuan tu tak bagi kahwin dengan, kau nak kahwin dengan ahli muzik. Dia tak bagi sebab muzik ni seolah tak ada masa depan. Walaupun sebenarnya kalau kita tengok, ya betul, sebenarnya boleh dapat yang itu pasal tu. Sebab Indonesia tu salah satu dia yang paling kuat adalah dia punya jumlah penduduk dia yang tinggi lah. Jadi kalau kata jumlah penduduk dia yang tinggi yang minat muzik tu, memang dia akan support betul-betul lah. Vinyl ke CD ke, dia orang memang akan beli. Merch ke t-shirt, dia memang akan support. Berbanding dengan Malaysia, kalau dah rate kecil, jadi yang minat indie ni sekecil ni je, jadi susah juga nak balikkan income. So banyak yang akan pergi ke mainstream. Lagipun orang tidak support. Cakap indie dekat Indonesia ni, tour tu dia memang ada tour. Kadang-kadang dia akan panggil band Malaysia. Contohnya macam Hujan yang pernah perform dekat Indonesia juga. So dalam dekat Malaysia pun pernah dia orang panggil Bara Suara kan, CCTC dekat Malaysia juga. Tak silap aku Nusantara Rocks tahun 2019. Itu dekat Kenanga City Mall kot. Itu diorang memang kita punya organizer Malaysia panggil band daripada luar. Kalau nak cakap kreativiti lebih tapi kalau diorang pula pergi sini berjaya juga sama je. Tapi kalau kata kata musician buat satu lagu yang paling bagus pun tapi tak ada orang support, so tak ada revenue, macam mana diorang nak buat lagu yang lain pula kan? Jadi sebab tu kadang ada satu band yang bagus keluarkan satu lagu je sebab tak ada support daripada audience. So diorang tak boleh dapat modal balik duit untuk buat lagu baru. Ada orang tanya, ada tak orang daripada Indonesia ni dengar lagu kita? Sebenarnya ada. Ini kita cerita pasal mainstream lah kan. Sebab aku pernah masuk dalam satu clubhouse Indonesia. So bila dia orang borak, rupanya dia orang dengar Sheila Majid juga. So aku macam wow, tak sangka Mbak Sheila bagus kan katanya kan. Wow, macam Sheila Majid, Hujan pun orang pernah dengar kan. Siti Nurhaliza macam wah, Siti bagus sekali kan katanya kan. So macam kita tak tahu yang Indonesia tu dengar sebenarnya kan. Sebab kita bukannya macam ada, tapi kita boleh semak lah dalam clubhouse kan, borak-borak dengan audiens luar kan. Dia kan cakap pun gantung kan. Boleh borak dengan orang, muzik apa yang diorang dengar. Semacam kita dengar Sheila on 7, diorang pun dengar juga band Hujan. Macam tu lah. Setakat ni band favourite tak ada, tapi lagu favourite ada lah. Daripada Indonesia, Zona Nyaman, 420. Itu rasa semua orang dengar kot. Dan kalau tak tahu, boleh dengar. Dan kita tak boleh cakap tak boleh dengar, tak pernah dengar, jangan dengar kan. Kena dengar. Itu antara lagu favourite aku juga. Sampel muzik semua dah dahsyat-dahsyat, sound dah semua dah dahsyat-dahsyat. Itu yang saya cakap, buat muzik sekarang dah tak susah. Semua dah dahsyat. Semuanya sepatutnya bagus. Dengan adanya teknologi sekarang. Tapi apa yang menyentuh hati saya, apa yang menyakitkan hati saya jangan nangis bro. Bila semua dah bagi pendapat, Indonesia pula bagi pendapat. Indonesia kata, semua lagu semua lah, saya rasa semua muzik sekarang semua dah nampak impact, semua lebih berkualiti, lagu-lagu berkualiti. Cuma ni Indonesia tu juga. Cuma saya rasa muzik Malaysia agak ketinggalan. Muzik Malaysia suara dia kesian macam dia orang menangis. Benda ni kita kena tanya. Betul ke muzik kita ketinggalan? Bila kita tanya radio kata korang yang undi, korang yang vote, korang yang minta lagu-lagu ni. Ya ke? Bila saya jadi juri muzik-muzik, dengan muzik-muzik kita ada 10 juri, 10-8 juri, 4 orang juri. Saya dengar lebih kurang, kita orang dengar lebih kurang 30-40 lagu. Saya boleh kata, secara personalnya saya rasa cuma 40% je daripada 100%, 40% je yang saya rasa bangga. Itu adalah muzik Malaysia. Indonesia tidak habis-habisnya memunculkan talenta-talenta musik yang luar biasa. Mereka tidak hanya berprestasi di Indonesia, namun di mancanegara.
Kenapa Malaysia punya musik kalau dalam pandangan saya lah? Sebab kalau Filipina pun kan, Filipina pun punya musik dia tidak meluas dunia, tapi dia berhasil duit daripada negeri sendiri di sana. Orang support juga beli. Local support. Filipina beli sendiri punya musik semua produk. Dia beli juga. Tidak payah keluar pun dia berjaya. Sebab kenapa? Orang-orang di sana biarpun ada yang sederhana punya hidup, tapi kalau macam entertainment begitu, orang aktif. Orang macam wayang, orang punya musik, orang asal keluar kan, orang support. Kenapa? Sebab sebelum musik itu keluar ataupun wayang keluar Filipino punya, orang buat marketing berhabis di tempat sendiri. Buat marketing itu mesti mantap supaya bila kamu rilis itu musik ataupun wayang, tiba-tiba orang sudah menunggu. Jadi confirm dia ada sambutan lah. Jadi orang Indonesia pun saya tengok begitu. Dia promote dia punya produk ataupun dia punya ciptaan apa semua di negeri sendiri. Jadi dia buat marketing di negeri sendiri. Tidak payah dia pikir dulu luar. Jadi kalau itu meluas pergi luar, itu kira bonus. Jadi dia orang target orang sendiri begitu. Jadi Malaysia ini ada kelainan, dia punya strategi lain. Bila dekat-dekat sudah mau keluar itu musik dia baru mau promote. Itu pun promote saja. Dia tidak buat strategi yang marketing kuat lah. Indonesia banyak jadi dia punya musik tu laku. Kalau dia orang tidak begitu, walaupun sedikit, banyak juga di Malaysia yang meletup dia punya pendapatan. Wayang-wayang itu ada juga sendiri sambutan sendiri punya produk. Karena mesti mau kena marketing dia ngam-ngam. Jadi lebih-lebih kita punya quality itu tingkatkan, upgrade. Kalau quality cantik, ini kali diorang beli, nanti ada lagi next, diorang akan beli juga sebab, wih bagus yang itu hari. Tapi bila diorang beli ini kali, sekali tidak cantik, alah, yang nextnya orang tidak mau beli. Diorang disappointed. Ya disappointed juga, begitu saja lah. Jadi kalau orang Indonesia macam rilis movie apa, wih lawak cantik kok, diorang tunggu patu dia. Nah begitu, jadi yang pandangan kami lah, jadi Malaysia itu mesti bermula daripada tempat sendiri. Jangan target dulu luar. Jadi luar itu kira bonus lah. Banyak yang hebat-hebat di Malaysia ini, banyak saya suka penyanyi Malaysia ini juga. Tapi mungkin saya lebih banyak sukanya di Indonesia sebab lebih ramai yang saya tengok. Bukan saja menyanyi, orang pandai berlucu-lucu begitu lah. Benar melawak. Jadi diorang aktif di sosial media semua, macam kita boleh bawa buat cakap. Nah jadi kau try lah kalau Malaysia punya artis, kau komen ke apa kalau kau kena balas. Nah saya tidak, saya cakap sejalah. Saya pernah saya komen artis di Indonesia membalas, biarpun lambat tapi membalas. Nah kita mungkin dia punya orang-orang yang balas tapi membalas. Nah coba kau komen sekarang, dia pergi artis mana-mana Malaysia punya, kalau kau kena balas kau punya untung lah, macam kena nombor ekor. Nah, itu satu strategi connectivity itu, kita mau connect sama penonton begitu ya. Oke, sampai sini dulu lah video ini. Kita tidak hate, kita dua-dua pun suka. Indonesia, Malaysia, Filipina, Singapura, semua kita suka semua ya. Oke, kita jumpa lagi till our next video reaction. Peace. Hello guys, thank you so much for watching this video. Kalau kamu mau lagi more macam ini, klik di sini. And kalau kamu suka juga di video, please klik like and subscribe.